Salam sejahtera. Saya sekarang berada di persimpangan untuk masuk ke rumah panjang, sebuah lagi rumah panjang. Sungai Tebelian. Ada dua buah rumah panjang. Tuai rumah Nuing, anak Tugau, dan tuai rumah Cangkul, anak Geman. Jom. Menuju ke rumah panjang, sebuah lagi rumah panjang Iban, terletak di bawah jambatan Sungai Lepaan. Ini video lah. Nih rumah dah. Nih ada. Nanti ada video dah lama. Kau boleh singan. Kau boleh singan. Kau boleh singan. Kau boleh singan. Ai nyana kai tang ai. Lelak. Nya nya le ari ta tau. Kori sibu, bilang aja deh. Sudah singa kare. Bedau. Kori sibu. Baru nuruan. Tau kai. Meta singa dia. Oh, meta singa dia. Oh, banyak aman. Ka pinjen tu. Ka pinjen tu. Ngai ngaja lelak. Yo betung dia, betung dia no. Au ah. Nya ai nak ngai ni tuai ni. Mun ada. Ah, tu. Saya tidak boleh. Kamu.